never gonna slow down. Never gonna slow down. Hi guys! Oh my god, I miss you guys a lot. Hi guys, so I tengah hair rambut sebenarnya. So korang tengoklah ya. Sekarang pukul 8:30, kita nak gerak dah. Okay, so I nak beritahu yang hari ni I pergi genting. I tahu I dah sebulan tak buat vlog, I know. Sekejap. Oh, I rindu korang. So that's why I buat vlog hari ni. I pergi genting ni semata-mata nak photoshoot dengan buat vlog semata-mata. Kita bukan nak have fun lah tu kan. Kira have fun lah, tak adalah macam nak bercuti ke apa ke. Just like leisure. Just setelah nak release tension je pergi sana. So today we go genting. Oh my god, I can't wait. Tiba baik semua orang pakai iPhone X. So macam bukan life aku jadi bangsa. Yes, I know you guys miss me a lot. Cik, I miss you too. Uh-huh. Hello. Long time no see guys. So I mean no, tak ada. Dia tengah ambil kasut. Dia pun ambil kasut gitu. Kita dah lambat tau. Kita dah lambat. Ni semua salah Alia. Okay, so that you know now. Eh, Afi, no, I'm now. Jom. Jom. Macam, wow. Kenapa? Tak ni. You're talking to yourself, bitch. Hey guys, welcome back to my channel. So today we are going to PPR because we are going to pick up. Kita nak pergi bercuti kat PPR lah. Yeah. Oh, okay. Yeah. Title dia bercuti di PPR ya. Yeah. Yeah. Nanti kita kacau lagi. Sekarang kita nak pergi PPR nak ambil air main. Lagu raya lagi ke ya Allah? Perut terkeluar. Bodoh lah. Okay, so sekarang sampai guys, kau kena ingat kita dah lambat. Kita dah lambat, dah nak pukul 10. Sekarang pukul 9:10 lah. Ha, tunjuk. Cuba Aiman macam YouTuber ke lah macam tu kan. Bisa sikit Aiman. Aduh, annoying lah. Mana tak dapat bodoh eh. Kalau bodoh macam ni eh. Ya Allah, ya tak aku Aiman. 9:10. Ya, kenapa gitu? 9:10. Aiman saya dah macam tu sangat lah, ya Allah takut. Aku memang macam batak. Ya, macam ni. And this is our driver. Orang London. Tiga orang cakap benda berbeza. Aku cakap River, Amina cakap Rempit, aku cakap London. Oh my god, aku cakap di China weh. Ha? Aku cakap di China tadi. Aku fikir China tau. China Nami tak tahu jalan. Hi guys, so kita dah sampai. Alia. Okay, sekarang lah. Mana? Dah Celsius ya. Dah sampai. Hello guys. Betul lah, aku tak ada blue ketia. Betul lah. Aku ni jauh. Cek-cek. Jauh. Gitu weh. Weh, ya Allah. Aku lupa bawa spek. Cek, sekarang UV ni minta aku. Kau dah. Hey. Cibu ke? Mana kau? Alia, cepat Alia sini. Kami ya. Cepatlah, RM1 je pun. Hey, RM1 don't forget ah. RM1 don't forget. Alah, apa lagi? Ambil kamera. Jom. Oh, tengah rakam ke? Jom. Okay, kita orang memang dah lambat ya. Dah pukul 9:30. Ah, Amin nak pakai lens saya. Nampak kecoklatan. Yang terdapat amat coklatan. Biar. Okay, jom. Yelah, tapi kan dia macam. Okay, Alia. Rakam aku cepat. Wow. Afina? Okay, so sekarang wah, nak rambut dia. Pergi ke, kita orang nak pergi ke kedai nasi lemak. Kedai nasi lemak ke depan sana. Hmm? Ya. Rambut dia. Iya, yeah, Afina. Jaya sekali. Kali slow motion nanti. Yeah. Dah bye. Okay, Alia, so kita tinggal je. Minum-minum, makan-makan. Oh, dia orang dah beli dah, Aiman. Hai. Gedik lah. Mana iPhone baru? Kepada fans-fans yang panggil aku Kubo, panggil lah. Tak kisah apa. Apa? Kubo? Kepada fans-fans yang panggil aku Kubo, panggil je lah. Kenapa fans? Aku tak panggil fans, aku fans tau. Kepada fans viewers. Kepada viewers. Ah, kepada viewers, okay. Macam mana kecam? Sekarang pukul berapa? Sekarang pukul 10.16. Tunjuk lah macam YouTuber. Eh, nak buka tunjuk. Okay, sekarang pukul berapa? 10.16. Mana? Tak nampak? Okay, 10.16. Okay. Eh, nampak lah. Sama mana? Jangan, aku kena kecam. Aku tak nak. Okay, so Aiman mana tiket? Tiket?
I'm a sundel. Tak nampak sendal? Ya, jangan dekat. Literally kabel car kat situ. Kabel car lain. Ha? Kabel car nampak. Oh, yes. Oh, kabel car. Hello. Ah, ya. Ha. Weh, dah kenapa orang tu kecoh gila nak apa? Did you guys see it? Are we going to take this green one? Kita dah lima. Okay, pari. Okay, sekarang boleh. Dia berhenti. Mama punya reaction sempat tak boleh tahan. Aku kena pegang binti. Weh, relax ni. Okay, sekarang update. Cantik. Afi nak sumpah kat sini. Cepatlah tengok. Tak ada apa-apa tinggal. Dah sampai. Dah sejuk. Kau sekejap aku nak tengok. Hi guys, so literally we have arrived. So tadi kita memang sesat dia. Oh my god, he took it. Cepat-cepat. Tak gambar, okay. Look at that. Look at that. Lagi-lagi. Lagi. Ui. Sekarang kita nak pergi kat next destination for tak gambar, for shooting. So kat tepi-tepi ni memang kedai durian je ya semua, basically. Durian Republic. Oh. And macam biasa depan tu. Amino macam orang bodoh. Dia sebenarnya model. Models. Cepat Amino, act like a models. Lagi. Lagi. Okay dah, let's go. Eh haa lah, hari tu ke... Sehari tu dia sini. Haa, baru aku perasan. Oh my god, 1kg RM60. Tak tahulah ini ganti. Tak, biasa macam tadi. Lagi. Ini maksudnya, kalau tak kat gambar kat sign tu maksudnya, mohon pijak saya. Amin, takkan dah tak kat gambar kat situ? No, never. Oh, nak makan? Oh, okay. Oh ya, Aminah. We guys are doing a mukbang which is... Mukbang? Mukbang? Mukbang which is nasi lemak. Weh, tengok apa ni? Weh, macam Yunda lah. So, let's try it. Aminah, Aminah macam Yunda lah. Tak kita lah. Kita lah. Don't get my point. Ya, cantik tu. Hi. Eh, so makan nasi lemak je kat sini. Nasi lemak genting. Penas ke penas, panas ke sejuk ni? Bismillah. Bismillah. Okay guys, so currently cepat. So currently kita nak pergi mana? Skytropolis. So sekarang kita nak pergi Skytropolis. Kita ada orang tu. Skytropolis, yes. So jom. Bagaimana aku nak ni? Thai. The show. Kau dah tak? Next time ni berapa? Suka satu malam. Berapa? 200 dia. Kau nak sana ya itu? Hari tu kita duduk di hotel kat sana tu. Tapi memang kecil.
Memang kecil. Tanah if you guys haven't watched that vlog, I'm going to link up. Ini aku berapa kali dah. I'm going to link up right over here. So please watch. Aku tak tahu lah sama ada belah sini atau sini. Tapi I mean no, don't forget okay to put that info sheet. Belah situ. Time tu tak tahu lah. Vlog tu okay lah. Tapi yang ni much more better, I guess. Right now we are exploring a little bit of Genting. In the last vlog, we never could reach up here because we didn't have time. So for this time, we are going up here. Okay, it looks kind of beautiful. Tak lah, dia macam okay lah. Wait, I'm going to show you guys the view. Dia macam ni, jap. I'm going to focus it. Macam ni je. Siap ni lawa. Tak, benda tu tak akan siap. Benda tu tak akan siap. Benda tu tak akan siap. Tak akan. So oh my god, imagine that this outdoor theme park is already operate. Tak ada ke kabel kah? Dia lalu. Wah, oh, dah ada tutup. Patutlah tadi kita naik yang mulmul cap-cap. Itu yang aku pelik. Mungkin dia, you know, maintenance something like that. Buruk dia kalau buka bawah ni, best lah. Okay, yang kenapa dia tak nak buka yang luar? Amina. Guys, ni Fahina dalam vlog Amino. So kalau korang jumpa dia, tegur-tegur lah. Okay dah, bye. Hi. Tak nak cakap hi lah. Dia beritahu aku pasal aku sejumat. Okay. So saya nak masuk UPNM, doakan saya dapat jadi pawat bakal pegawai cadet. Okey, doakan saya yang terbaik. Fighting. Ya alamak, okay, gerak. Aku baru nak curi-curi takat gambar juga. Oh my god. Like, change plane guys. Right now it's 12:38. So basically, tak jadi makan Kiachan. You buat noodle? So sekarang kita orang tengah on the way buat noodle. God, shall we take those right? Wait, hari tu kita pergi Paris Wheel tu tak ada pun. Fuck, gila aku nak naik Paris Wheel. Eh, jom RM10 je. Jom lah. Boleh. Sekejap, aku kena bincang dengan Mino. Tak ada duit, boleh hutang. Hutang I. Well, so kita nak makan. Amin cakap buat noodle. Aku pening lah. So basically, Amino pening, sakit kepala. So, I will take over. Jangan makan Mary Brown. Kenapa? Dah lah, ayam dia macam nak ya. Mary Brown kat sini lah. Mary Brown kat sini lah. Kau suka ya setan? No, Mary Brown. We are going to buat noodle instead. So, lupa nak update. So, basically, Amino je yang makan. Sebab lepas tu nak makan Kion Choy. Like, dua-dua empat. Whatever. Oh my god, I'm late. Tak tahu. Basically, semua mengantuk. Sudu ni lah sudu. Eh, sudu tak ada. Mana ada sudu apa ni? So this is how boat noodle over Genting looks like. Good day, good day. Hey guys, so we are literally in. Bodoh, jangan pukul. Pukul mencekik darah nak mampu. Pukul memang nasi. Ah, kalau nak main Infinity Ride punya RM60 kan? Tiket RM60. Ah, Infinity tiket tu RM60 tu sebenarnya kan? Nak main. RM60? Apa kata kita main RM10 yang satu ride, yang tu ride yang pusing-pusing ke atas tu? Okay, so literally we are on the way to Kyoto. Yeah, muka aku sangat JJ. Yeah, everybody is like, you know. Go to stop. Amino, hey, Tasha. I wanna see. Jom kita tengok. Hello. Orang tu pula yang gelap. Hello. Okay, orang berpandang. And literally, hi guys, I'm vlogger. Please subscribe to Amino Rashi channel. So, let's go. Please subscribe and watch our video. Thank you. Amino, you're supposed to say the same thing. No. Go promote your YouTube channel. Hi guys, so please support me, Benda. Oh, macam tu je. Hi, please. Ah, this. Thank you, Amin. Dia Mayfair paling murah RM68. Tapi yang paling besar loket dia. And literally baru perasan kat suara Gonca like DJ. Ni YG Republic. Hey, tak lah. Weh, main masuk je. So literally kita dah dekat Kyochen. Weh, kamera dia kabur lah. Okay, literally. Little lalalali kau.
Literally setelah 20 minit kat dalam ni baru kita orang sudah saya order. And the order has been taken by that girl over there. Nama apa? Basically, literally apa lagi? Oh, so yeah. So basically makanan dah sampai. Tapi aku takut nanti terlebih sebab aku rasa aku tak kira telur dia. Sorry, what we order? This is something like, I don't know how to call it, spicy cutlet of bulgogi, and then got iced lemon tea, fried rice, steamed rice, red series, honey series. Eh, that is not honey, that is the only one, which is, apa nama dia? Honey, tapi waktu cat cantik juga. Okay, wah, nice. No mungkin sama dia, macam jangan kau kesem ni dah. Ada bidah. Oh Alia. Ni Alia. Senyumlah. Asyik masam je. Kenapa masam? Dah kena hutang dikelilingi pinggang. Berapa hutang? Semua hutang. Berapa hutang? Total 200. Hutang 200 lebih tapi pakai iPhone. Ni nak apa ni? Pakai iPhone tapi hutang tak ada. Orang semua berhutang dengan dia. Ahlong ni. Ahlong? Tengok sis, pakai iPhone tak ada hutang sama siapa ya. Ni je ada hutang aku. Oh ya. Yeah. Ha, tapi dia sudah berapa? Tapi sekeliling pinggang hutang dia. Oh iya ke? Tapi tak nak bagi dekat aku. Kita tak nak tengok Ahlong punya masalah. Ada something yang tak kena. Discussion. Diorang ada problem pasal handphone iPhone X US. Apa? I don't know. US set. So, diorang tengah ada discussion. Bukan mindset punya. Kita orang yang kat sini ni memang tak kisah pasal diorang pun. Sebab kita orang brand new eh. kita brand new. Kita orang beli dekat ni machine. Kita ni dekat machine. Kita beli brand new. So kepada semua fans yang nak beli iPhone ke apa ke beli dengan machine. Fans Ami, lu apa cakap? Okay. I'm sorry. Boleh apa korang cakap ni? Are you okay? Beli lah handphone dengan machine. Are you okay, brother? Eh, banyak lagi yang kita tak naik. So kita tak tahu lah kita nak main ke tak. Oh yang motor tu. Apa naik tu? Mana yang motor? Bukan yang tu, not that one. The belakang one. Wow. Boleh lah. Actually semua best. Tapi masalahnya hari tu time kita orang beli yang Infinity ticket tu masih banyak yang tak buka. Sekarang ni banyak pula yang buka. Kita orang naik benda ni 3 kali berturut-turut. Balik-balik memang macam orang tak betul. Macam orang baru balik kelab. Rasa macam dah nak kill. Aku tak tahu nak cakap apa. Memang nak cabut nyawa. Ya, yeah, kita orang perlahan. Tapi kalau pada atas tu memang sempat. Hey guys, sekarang kita orang tengah buat penjelajahan hutan. Oh my god. Kita orang selesai. Ya, apa? Sukunya aku. Mana kenapa ya Allah? Aku kalau masuk semak ni. Sekejap. I need to show my kyochoin. Satu hari di hutan rimba yang sangat dalam. Oh my god. Ya Allah. Kau ni tunggu nak sampai hujung ni baru kau nak kelah. Kau tu. Ya Allah, mau aku nak cakap princess keluar daripada tengah hutan ni. Weh, orang tu tak gambar tengok orang tak gambar macam ni. Oh my god, weh. Okay guys, setelah dah pergi tea life, tak ada bubble, so diorang pergi Gongcha pula. Gongcha. Aiman, cakap Gongcha. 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 Cha. Cha.
Okay guys, literally kita orang dekat Gongcha and we have ordered like Amina, Fahana, Alfino dan juga Alia. Hey, kau pergi cium aku punya pasal apa? Dekat dia lah. We are trying. So literally I ordered brown sugar milk tea with Earl Grey and some pearl. Chocolate milk tea and hey, you don't have because there is none of these are yours. Caramel milk tea. Kau cakap banyak kali ya. Okay, cepat. First review of caramel milk tea. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, wah, good. Rasa macam gula-gula apa maksud dia? Kan ada caramel. Ya, yeah, yang bulat tu, oval tu kan. No bad lah. Bagi aku pula rasa ah. Dia cepat coklat milk tu. Review cepat. Review. Habis aku buat setiap time. Pusing sama macam ni sikit. Yeah, that's why I thought, yeah, don't play. Weh, kau rasa aku punya, kau memang setan, kan aku tak minum lagi. Jahat gila kau, Hana. Cepat tadi aku tunjuk, okay. Oh, ya ke? Okay, cepat. Aku rasa aku pening. Eh, tak goncang lagi, kan? Ah, ni lah, sis kacau. Eh, kau ni bodoh ke apa? Tengoklah atas tu. Dah sikit je lah. Dah, ni apa? Apa tadi tu nama dia? Brown sugar milk tea with Earl Grey. Sudah rumah Nukim. Hello, kita dulunya juga. No, bitch, you can't. Oh, seorang je tak? Eh, hey, minum banyak pula aku punya eh. Tak manis. Bapa nak manis? Kau nak memotong kaki ke? Sihat lah, nak sihat lah. Okay, bye. Okay, caramel milk tea sedap. Sedap kan? Lagi sedap daripada si petang. Haa. Lagi sedap, sumpah. Nak straw. Yang ni eh, jangan yang ni. Mana ya? Mana pinongnya? Pinongnya yang tu? Tak ada guna je aku punya. Coklat. Nah. Oh my god, this one so sedap. Caramel milk tea. How much? Tak tahulah apa semua. Jangan rahim. Coklat. Try. Okay, basically semua sedap. Boleh tengok. Ni gong. Sedap. Sedap kan? Gong. Aku rasa nak beli air tu. Lagi sedap daripada tu. Sedap. Dia ni coklat hazelnut. Okay guys, so kita nak balik dah. Ni apa? Tu, spanduk tu. Daripada mana? Abi Aiman, check up. Kita nak balik dah. Alia? Kita nak balik. Nak balik. Penat. Jom. Kenapa biru? Alia, panas sini? Apa tak? Jom. Tengoklah ni ramai gila. Kalau terlepas aku tak tahu nak cakap apa. My god. Aku boleh makan sama-sama kau. Eh, boleh makan ni. Laju. Bodoh. Jatuh aku ni. Jatuh bodoh. Ya. Aku tak berani. Okay, dah habis. Bila muka aku murung je kalau kata tinggi. Tengok. Oh, dia malam baru nak berkabur tu. Tak, memang buat hari tinggal dia. Ya, Fina putih. Hello. Alfana. Nak ke dia lah. Seorang-seorang kat belakang. Seram gila dah tadi. Dah lah, aku nak gambar. Aku tak dapat. Dia macam menjuna. Aku baru pesan kat Mino. Senyum lah. Kau akan berkata sebab nak masam ni. Dia punya struggle nak masuk dekat. Okey dah. Okey. Kalau Aiman takut ni. Okey, tiket bas mana? Dekat. Hilang. Oh, bodoh hilang. Sekarang kita dengan Farhana yang sendu sebab tadi duduk sorang-sorang. Apa perasaan anda selepas duduk sorang-sorang? Sedih gila. Aminah dah angkat gambar Aminah sekali sorang-sorang. Semua tinggalkan kau. Rasa macam... Dah, kejap. Tinggalkan. Berambut. Dia tinggalkan aku. Sorang-sorang. Apa? Sekejap, tengok. Baik, genting. Afino? Eh, monyet. Hello. Dia pandang aku. Afino? Hello, Afino. Itu monyet lagi, monyet. Itu monyet.
dah balik, dah sampai. Hi Fana, rise and shine. Hi. Wah, dah sampai. Kau dapat tu di toko. Hai Alia, penat? Kau tidur eh? Memang tidur. Oh, tak ni aku dah rambut aku dah. Oh, kau dah kusuk masai dah. Tahu. Yeah. Okay, so like literally kita kena panjat gunung. Cik gunung kau. Tu ha, kena panjat gunung. Nak naik kereta. Tak baik dah. Dah lah kereta hujung weh. Oh my god, penatnya. Aku pun nak buat iklan. Ha. Tempat letak kereta tiba-tiba. Apa tiba-tiba? Tempat letak kereta di sini. Di sini? Di buka. Ya Allah. Haa, imanilah kenapa. Let's kill this love. La ilaha illallah. Aku nak kencing. Kau ingat kau seorang je nak kencing dia tak? Jom kita kencing ramai-ramai. Tukar semak tu lah. Jom. Buat air terjun. Aku tak apa, aku pakai kain. Senang kerja berdiri. Oh my god. Okay, jom kita gerak balik. Jom kita gerak balik. Aku ni palu. Tak ada siapa nak ganti ke? Drive. Aku boleh. Kau percaya aku. Tahu pun kau. Kuburkan kita semua. Hi Mai. Hi Jam. Ni aku dah nak buat lagi. Asal dia blur? Wejam. Ni depan ni untuk tepuk. Okay guys, say hi to the vlog. Cik aku pula yang macam cacak-cacak Amino. Weh, asal tu tiba dia? Bismillah. Asya apa ni? Bismillah. Oh, bismillah je. Hey man. Okay guys, so this is the end of the vlog. Thanks guys for watching. Don't forget to like and subscribe, and don't forget to follow Alia too. Okay, so yeah, that's all. Kita orang penat. Bye guys. So bye gang.